caso. Oye, mi mente. ¡Qué! ¡Se va a ir a ver! ¡Ay! ¡Salam alaikum! ¡Salam alaikum! Kita nak beritahu kejap lagi. Kita ada... Kita nak pergi di bilik lah. Kita... Zoo, sihat sayang. Ha? Siapa yang tengah berpantang, selamat berpantang. Siapa yang tengah makan, selamat makan. Siapa yang tengah sorang-sorang kat rumah, kat bilik tu kan. Itulah, kejap lagi jangan lupa. Okay guys, tengok di bilik. Kita ada Kai Waha. Satu, dua. Sambung macam mana lagu dia. Okay. Lepas tu, kita ada, oh my god, Naim Daniel. Okay, ada satu benda yang korang perasan. Kebanyakan, kebetulan, it's not kebanyakan, kebetulan bila artis-artis ataupun sahabat-sahabat kita datang, okay, contoh macam itu Wani Hasrita. Kita orang, dia pernah datang dekat-dekat di bilik kan. Kita cakap, okay Wani, bayangkan kalau you menang artis paling popular, apakah ucapan anda? Pah! Menang ucapan paling popular kau. Menang ucapan, menang artis paling popular. Lepas tu, Adik Ju, Puan Sri, Datuk. Lepas tu, Faizal pernah cakap dekat Naim Daniel juga, tahun 2020 ni juara lagu, dia jadi juara. Adakah kau, Faizal buat konspirasi sebenarnya? Siapa kat traffic light, buat thumbs up. Aku ni macam jiran-jiran dekat korang. Saya tak perasan sangat. Tapi apa pun malam ni guys, jangan lupa dekat Di Bilik TV YouTube. Sekarang ni kita cuba live dekat YouTube Di Bilik TV. Terima kasih kepada ada yang view saya sama memandu. Jangan risau. Sebab benda ni dekat depan. So saya pandang. Saya nampak. Saya nak beritahu. InsyaAllah nanti saya nak pergi umrah. Itu sabuk party pula, sabuk birthday dekat dalam hutan. Ni kalau diizinkan bulan minggu ni lah nak pergi umrah. Nak pergi celebrate sana pula. Untuk tahun ini, saya declare siapa yang berusia 40 tahun, kita celebrate birthday selama setahun. Ya, setahun. Ya, maknanya kalau anda nak celebrate, nak ajak saya makan-makan, kalau boleh jangan ajak makan-makan lah, ajaklah aku berlari ke apa ke kan. Okay, kita memang celebrate setahun. Okay. So saya doakan. And this time is going to be a girls trip. Okay, now I'm at the traffic light. Baru berhenti dah hijau. Okay. Okay, kita dah memasuki 40. So sekarang ni, siapa yang celebrate birthday 30, 40, 50, anda dibenarkan untuk celebrate birthday selama setahun. Okay, setahun. Setahun kah lamanya, macam tu lah lebih kurang. So saya lagi umrah lah hari Sabtu ni. So kukuk lah siapa-siapa rajin datang. Macam korang rajin je datang airport tu kan. Sabtu insyaAllah. Tapi tu bukan point of the whole. This is not the whole point of me going live. I go live is because I got lampu rupanya. Dari tadi tak buka. Kakak tipa hari ni pakai bedak lebih sikit sebab anak yang Daniel dengan Kai Bahar datang. Kai Bahar tu dia jaga tau. Dia tu mentah-mentah itu ada Faizal Ismail. Dia duk macam-macam dengan aku. Hang tunggu. Ain! Yes. Saya macam nampak macam tu je. Tak apa, kita dah sampai dekat kawasan di bilik. Kita dekat TDI je. So yeah, saya memang wish untuk celebrate birthday 40 tahun di Umbra. Shazni, hi. Siapa lagi tu? Aida, jom. Jom celebrate cepat Aida, bagi tahu ke bos. Kita celebrate. Alamak. Kejap, tunjuk. Nampak dah. Tu dia. Diorang ni memang suka apa tu? Yura ni, tentang bos tak ada, melepak kat luar eh. Menganian. Yes. So, tak nampak 40, kakak pakai makeup dia sebab tu tak nampak 40.
Anga nanti Naim kat situ, Anga pergi tepi tu. Okey, Satna, mana tahu pergi umrah dapat jodoh. Ya Allah, amin, amin, insyaAllah. Eh, dapat jodoh dengan Pak Arab? Eh, jangan sebut, jangan sebut. Kata tak mau, tapi macam... Kami ni pakai tumpang kita kawan, weh. Oh, ada kamera lah kat sini. Kita biasa bawa kancil je. Wah, ni kami duduk mutuk dia. Ni, kami duduk mutuk dia ni. Ni, tu, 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 tu. Tu, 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 budak tu. Eh, Hang jangan nak bagi salam kat kami lah. Kami, kami tak nak kawal kat Hang. Ya, aku ni tak parking-parking lagi. Okey, nampaknya akan dah sampai. Hai Kavara, siapa guest hari ni? Kita ada Kai Bahar again sekali lagi guys. Kita ada Kai Bahar dan juga Naim Daniel. Eh, tak payah pakai lighting sebab kita ada lighting cantik kat depan. Oh, lighting ni, lighting jalan. Okay, again, sekarang tengok dekat live Facebook. Kamu hari ni kat tebal sikit kan? Maklumlah, juara-juara di hati hampa semua nak main. Tunggu siapa tu? Kami tunggu ni lah. Kut-kut lah boyfriend nak ambil-ambil kami kat luar ni. Siapa aku cakap orang utara? Sebab ni Kai Bahar ada. Kami cakap utara lah. Sagi Naim ni ada datang. Kita tukar cakap KL. Ha. Okay, siapa lagi kat sini? Guys, thank you so much. Again, boleh check out dekat Facebook di bilik. Ada live kat Facebook tu? Tak ada. Kita tak ada buat kat Facebook. Kita buat live dekat... Bila nak kahwin papa, itulah that lady. Kita tunggu sama ada suami you ataupun kita tunggu bapak you. Hi sister, love you. Ni kita nak tengok, kita nak buat cross last tengok. Zai! Oh my god, adik-adik aku ni. Hi Anga, Zai, thank you so much for the ni nah. Kita nak tengok ni ada. Oh my god, doa Kai, Aida kat sana ke, doa Aida, moga cepat jodoh. Aida cepat jodoh dengan ni lah. Dengan Abang Fahmi. Okay. Oh my god, terperanjat aku. Assalamualaikum. Wuhan. Oh my god. Ni hao, Mara. Di mana sekarang? I'm in London. Wow, kelas kan. Follow-follow aku semua kat London. Eh, kan? Mana tiup London? Kita sekarang dah malam. Eh, London still cerah. Check it out. Sekarang baru pukul 12:30, so... Okay, okay, tak apa. Okay, terima kasih. Boleh follow. Bye. Okay, saya, kalau siapa kata, siapa tanya gambar-gambar saya cantik Instagram, ni, fotografer. Tapi fotografer ni leceh sikit sebab dia punya ni macam cloud schedule dia. Ain cakap shopping kan? Ah, shopping? Ain, dia baru je balik London, dia suruh kita shopping. Okay, bye! Bye! Okay, okay, okay. Kita remove Syaz ni. Nak panggil Syaz ke Syaz Hazwani? Panggil lah apa-apa pun. Jajak ayah dah di Aisura ni. I hope he's still there sebab dia tengah rajin buat kick. Dia tengah buat rajin buat what do you call that? Kick. Alah, laki bini dia hilang pula. Kami duk cari-cari kat dia, hilang. Baru cari dengan dia, hilang. Ustazah Azni Mansur. Oh my god. Mari kita cross live dengan Ustazah Azni Mansur. Tuhan dia. Farah, Assalamualaikum Ustazah. Ustazah terlupa pakai tudung. Ustazah kan kami nak buat cross live ni Ustazah. Ustazah jangan tak pakai tudung pula. Ni orang kampung Dan ni lah. Dan risau yo. Itu dia. Buat rasa kalau dia tak angkat tu kan, maknanya dia tengah tak pakai tudung lah tu. Kat rumah tengah berkebun. Itu dia. Dia tak ajak Ustazah pergi taman negara. Eh, batu api ni budak-budak ni. What's my name? What's my name? My name is... Farah Jello. Macam tu lah. Okay, guys. Saya dah sampai dekat di bilik dah sebenarnya. Ingat tak Farah pernah jumpa saya kat hospital? Saya tak ingat. Okay. Sekali lagi, saya malam ni live dengan Naim Daniel. Dan juga jam 9 malam. Okay, 9 malam.
Sofia Al Jewelry. Fafa orang di Sembilan kan orang Sabah. Abah, saya kan orang Malaysia. Saya mana-mana saya boleh kan? Saya orang Sabah boleh. Ih, kenapa tu si Ustazah Asni kita nak mau angkat sama saya? Dia lah tu suka ajar saya macam-macam. Kau ingat tak siapa yang dia pernah buat live? Dia pernah ajar saya tau. Kalau sakit gigi kan baca doa tau. Alhamdulillah, saya tahu. Ah! Ustazah yang mengajar saya kalau sakit gigi baca Allahumma ahya cabut. Itu dia. Assalamualaikum Ustazah Asni Mansur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, Masya Allah. Sudah kusangka pergi berlari-lari anak mencari tudung. Ustazah, yeah. Kalau kita pening kepala kan, kita nak baca doa apa Ustazah? Ha? Kita nak baca doa apa kalau pening kepala? Allahumma putung kepala. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma putung kepala. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Allahumma. Allahumma. La suda'. Allahumma la suda'. Illa suda' Allah. Allahumma la suda' illa. Baca doa lain yang lebih mudah lagi. Okey, bagus juga. Baca Fatihah. Baca Fatihah. Ya, ramai air. Berapa kali? Oh, baca. Baca Fatihah 7 kali dalam air pun kita minum. Okey, pun ni pala lah Daniha. Dan baca Fatihah tak baik lagi. Aha. Ambil 2 biji Panadol. Aha. Tolan. Saya tak boleh percaya. Lepas tu buat apa? Lepas tu buat apa? Panadol. Lepas tu kau cari katil. Kau lontak. Aha. Tidur. Tidur. Oh, sedapnya. Lepas tu hai. Faham, faham, faham. Ustazah, yeah. Malam ni Dan ada tidak nak sebut pun hal-hal lara. Kami bukan dah melara. Kami ni lah dia begini eh, karaoke eh, amboi. Eh, tak adalah. Dia ada dia yang karaoke. Dia mengaji Ustazah kat di bilik ni lah. Tapi karaoke tak hajar. Astaghfirullahaladzim. Dan kalau lagi karaoke pun lagu-lagu nasyid je dia ni. Ha. Bila Israel datang memanggil. Atau ada dia. La yusadawna an hawalau hawala yunzifun. Itu sakit kepala. Betul ke tu dia real Akmal Fauzi? Betul. Dia nak ajar tadi takut panjang bona. Oh, tu dia, tu dia. Yalah, yalah. Ustazah, nanti dia nak pergi umrah ni kan? Ada doa. Bila nak pergi? InsyaAllah minggu ni. Ya. Yeah. Nak sambut birthday hari tu dah sambut dalam hutan. Orang hutan pun tak berkenan dengan Dan. Dan Boy atau tempat lain. Logik lah kalau dia tak berkenan. Alah, Ustazah ni dapat Ustazah pun. Ha, comel pun nak. Okay, saja saya nak beritahu kepada anda semua. Sebelum ni saya pernah pergi dengan Ustazah Asni. Dan Ustazah Asni banyak orang kata memberi ilmu lah. So kalau korang selalu post follow Asni Mansur Instagram, Ustazah ada juga ajak sahabat-sahabat semua kalau nak pergi pergi. Ada Ustazah baru nak pergi mana? Aqsa eh Ustazah? Membas hari bulan Mac. Masya Allah Aqsa. Hmm. Boleh lagi Ustazah eh? Boleh, boleh, boleh. Okay, insya Allah. Okay. Aqsa. So, kau dah panggil. Eh, kau gimana Farah? Saya ada kerja Ustazah. Kejap lagi saya nak live Ustazah kat di bilik. Malam ni ada artis masuk bilik. Ustazah, saya nak masuk bilik Ustazah boleh? Boleh lipat baju banyak tak lipat ni. Sebab nanti guys kita akan ada masuk bilik artis. Kira macam Ustazah ni antara selebriti lah yang kita akan masuk. Ustazah boleh sediakan lah. Ustazah nak bagi bilik dapur ke? Bilik mengaji ke? Selebriti. Saya selebriti. Ya lah tu Ustazah. Okay Ustazah, moga saya tinggalkan Ustazah di bawah lindungan Allah. Eh Farah, lawa. Tak lawa pula kau malam ni Farah. Ustazah, saya pun cakap tadi hari saya letak make up nampak ni lah. Letak make up. Eh nak Daniel dengan Kak Ibahar datang mesti saya make up. Oh. Cuba kalau dia orang tak ada. Dia tak make up dia. Haa. Tu nampak lawa lain lah. Okay Ustazah. Betul macam tu lah kalau kita nak, bila kita nak kata bye-bye dengan kawan-kawan, kita cakap apa?
Istaudiuka Allah alladhi la tadi'u wa da'i'u. Farah, sediakan Farah di bawah penjagaan dan pengawasan Allah. Ah, itu dia. Semoga saya tinggalkan Ustazah dan juga kawan-kawan di bawah pengawasan Allah. Pengawasan. Kenapa tiba-tiba saya macam nak nangis? Kau dah lama tak jumpa Dan Farah, kau rindu. Itulah dia rindu. Eh, Ustazah, apa kau tengoklah Dan nangis. Hati saya itu tanda. Dia dah boleh dah. Okey Ustazah, jaga diri ya. Jaga diri okay. Kawan-kawan. Kita jumpa lagi malam ni. Okey, ganas tapi jiwang. Cool. Umur dah 40 ni sensitif. Okey, assalamualaikum. Salam. Eh, Ustazah Asli masuk ni. Masya Allah. Ustazah ni lah antara orang yang tak seri dengan saya. Macam kau ni bebal betul lah. Pelajar bebal dan lah. Tapi dia lah yang kadang-kadang taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbal ya karim. Sampai kan dia terpaksa buat lagu nak ajak ayat tu kat saya. Bayangkan Ustazah ni, astagfirullahaladzim. Kalau so, saya baca ayat tu taqabbalallahu. Ah, tak ingat. Dia kena nyanyi taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbal ya karim. Masya Allah, Masya Allah. Okeylah. Semoga kita berjumpa kejap lagi. Soon. Pukul 9. Oh, Jura dah panggil lah. Dia dah pergi dekat sini. Jaga diri. Kak Zai, I see you. Assalamualaikum.